Dek, sudah. Ni. Duduk ni. Kapan kamu buat kapal baru? Janganlah nak marah abang ni. Kapal yang kamu buat tu tak kukuh pun. Jadi, dan kecil-kecilnya mesti kawan-kawan. Sentiasa berkawan, baik-baik, main sama-sama. Cuba adik tengok timbangan tu. Dari dulu sampai sekarang setiap satu pun. Udahlah, jangan gaduh lagi, okey? Jom kita pergi sana.